Hi guys, Assalamualaikum korang, bersama saya Siful sekali lagi dan korang sedang menyaksikan Lensa Siful Channel. Let's get this video rolling. Okay guys, di video kali ini kita sambung lagi si Smoky. Hari ni kita nak onboard. By the way, pipe saya tak pakai dulu. Saya pakai chamber dulu kan. Sebab pipe tu nampak macam tu ekstrim sangat kan. Okay, lagi satu guys, untuk video kali ini saya nak pergi kedai motor. Sebab saya nak tukar dia punya clutch ni. Untuk video yang lepas saya ada tukar hyper clutch untuk si Smoky, atau baki hyper clutch. Tapi saya punya mangkuk clutch tu dia dah longgar tau. Dia punya bush kat dalam tu dia dah out. Jadi saya nak tukar bush. So terpaksa pergi kedai lah, sebab saya tak ada tools. Saya tak ada hydraulic press tu. Jadi tak boleh nak buat dah. Jadi saya pergi kedai untuk buat. Sebab dia dah ada bunyi sikit. Lepas tu satu lagi benda, owner sebelum ni dia pakai 6 spring. So bila pakai 6 spring tu ada satu washer tu tak boleh pakai. So dia cabut keluar satu washer lah. And then masa saya pasang pasang tawaki tu, washer tu tak ada. Jadi saya punya clutch tu dia ada kerenggangan sebab dia tak padat, washer tu tak ada. Jadi dia punya kelemahan dekat situ, bila saya nak free gear kan, dia agak susah, gear tu agak keras. Jadi saya nak pergi kedai sekali, alang-alang pasang washer, lepas tu tukar dia punya mangkuk punya bush kat dalam tu. Okay, so tanpa buang masa, kita pergi on board. Let's go. Mencuba onboard si Smoky. Bunyi dia memang bising gila guys. Poket saya ni memang kena tukar. Poket saya ni besar sangat. Sebab sekarang saya pakai 36. Boleh kita turun 2 mata macam tu lah. A few inches later. Okay guys, tadi sebenarnya saya pergi kedai motor. Saya tukar bush mangkuk kelas tu. Masa saya tukar hyper clutch tu, dia dah banyak free play lah. Jadi tak berapa nak sedap. So saya pergi kedai, kita tukar. Sekarang baru sedap guys. Poket terlalu besar sangat. Dah tukar poket lah. Mantul bos.
Dan. Okay, by the way, kotak angin saya buka habis, open habis. Nanti balik garang saya kena tutup lah. Saya saja nak rasa bila open habis tu macam mana rasa dia. Pick up habis bos Dan. Tengok dia cepat habis gear guys. Poket kena tukar. Dia terasa terlalu pick up, rorengan. Sebab sebelum ni memang saya pakai 36 lah, standard tu kan. Dia poket ni sebenarnya kena ikut saiz badan juga. Tak boleh main drop lah. Nanti pick up lari pula. Mantul. So apabila diorang detect satu video tu yang membahayakan, sebagai contoh kan, kalau kita tengah riding onboard ni, boleh kita buat laju-laju, so YouTube akan flag bahawasanya video ni tidak sesuai untuk dimonetize, macam tu lah. Jadi kami ni sebagai motovlogger ni yang selalu buat video onboard sebegini ni agak terancam jugalah guys sebenarnya dengan isu flag ni. Sebab itu kalau korang tengok, saya jarang buat video onboard dah sekarang ni. Kebanyakan saya buat video DIY di rumah kan. Jadi kalau buat video onboard macam ni, kalau dia nampak bawa laju je kan, jadi YouTube akan flag bahawasanya video ini video yang membahayakan, tidak sesuai untuk ditonton oleh segenap masyarakat lah orang kata kan. Bukan you lah, bukan umum orang kata. Saya bukan tak nak buat video top speed ni, saya nak je buat video top speed. Tapi itulah, lepas kita upgrade ni, siap kita nak rasa top speed macam mana kan, mantul ke tak mantul ke kan. Okay guys, inilah sedikit sebanyak onboard. Nanti kita sambung boleh sampai rumah dia. Sebab kotor ni, motor ni kotor sebenarnya, kena cuci. By the way, kat kedai tadi saya tukar throttle sekali. Ni saya pakai throttle Y. Tak sesuai lah, pakai balik throttle dia. Okay guys, si Yellow Panther lama tak start. So this is the next day. Lama juga tu nak maju. CYZ pun lama tak start. Ada lampu enjin menyala. Ni masuk air ni, exhaust. Exhaust masuk air lah ni, saya cuci tadi. Nanti kadang bila exhaust tu dah tak ada air kan, dia
boleh hilang balik. Apa je, don't worry. Sekarang ni kita nak start si smoky dengan exhaust chamber daripada BM Power bila saya tarik tu minyak apa air tu kan splash keluar. Banyak lagi air. Ada lagi.